Ini okey, ini kita akan baca yang terakhir lah. Kita akan pergi ke buku mengenai sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih ni pasal kalau kita banyak sangat yang ini nanti kita bosan jemu pula ya. Tapi ini adalah terbaik doa-doa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuba baca lagi sekali last punya ni. Allahumma hadha du'a wa 'alayka al-ijabah wa hadha al-jahd wa 'alayka al-idlal wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ya al-jalali al-shadid wal amri rashid as'aluka al-amna yawm al-wa'id wal jannata yawm al-khulud ma'a al-muqarrabin ash-shuhud wal ruk'i sujud al-mufina laka bil suhud innaka rahimun wadud wa anta taf'alu ma turid. Okey, saya baca. Ya Allah, inilah doa kami dan kepadamu diharapkan untuk diterima. Dan hanya sekadar ini sahaja usaha kami, dan kepadamu kami berserah diri, dan sesungguhnya kami datang daripadamu dan kepadamu kami akan dikembalikan. Dan tidak ada daya dan upaya kecuali hanya dengan pertolongan Allah yang maha tinggi lagi maha agung. Ya Allah, Tuhan yang memiliki tali, yaitu agama yang kukuh dan perintah yang bijak. Aku memohon kepadamu akan keamanan di hari pembalasan dan memohon syurga di hari yang kekal bersama-sama dengan hamba-Mu yang muqarrabin yang akan melihat kepada wajah-Mu, di mana mereka sentiasa rukuk dan sujud kepadamu dan menunaikan janji mereka kepadamu. Sesungguhnya Engkaulah Tuhan yang maha mengasihani dan maha pemurah, dan Engkau berbuat apa sahaja yang Engkau kehendaki. Kita berhenti dekat muka surat 40. Sekarang kita pergi ke satu kitab yang lama saya cari tadi, baru jumpa, dah lama hilang. Nama kitab ini The Sublime Conduct of Nabi sallallahu alaihi wasallam. Is a complete buku ini compiled by Mufti Muhammad Ahmad Qasimi, translated and edited by Abdul Rahman Ibni Il-Hafiz Hussein Qalia. Buku ini kalau ni ikut apa yang ni, dia banyak dijual di mana? Di London, di Leicester, di UK, Bolton di UK, dan juga di South Africa. Malam ini kita tengok sunnah, kerana ramai sekali yang tidak mementingkan sunnah. Muka surat 59. Saya rasa susah nak dapat di Malaysia buku ini ya. Buku ini susah. Saya beli pun di luar negeri juga dulu. Baik. Significance of the sunnah in the light of the Quran Majid. Translation dia, kepentingan sunnah mengikut Al-Quran Karim ya. Many verses of the Quran Majid obligate us to follow the sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. This injunction is repeated in the Quran Majid in varying tones of expression. Jadi banyak surah-surah daripada Quran mewajibkan kita mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Arahan ini diulang-ulang di dalam Al-Quran, berubah-ubah berbeza mengikut tones of expression. Tones apa kita menyampaikan. Kita menyampaikan penjelasan ataupun pernyataan. Allah Tabaraka wa Ta'ala says melalui surah Al-Maidah, iaitu verse 92. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Obey Allah and His Messenger. Ya. In surah Hajj, Allah Tabaraka wa Ta'ala orders us to do that which Nabi sallallahu alaihi wasallam instruct us to do, and to desist from that which he
prohibits us from. Jadi mengikut terjemahan dia di sini, mengikut surah Hajj, Allah Subhanahu Wa Taala memerintah kita untuk kita mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, disuruh kita ikut dan lakukan dan berhenti daripada berbuat sesuatu yang dilarang kita melakukan. And whatsoever the messenger give us, and whatsoever the messenger gives you, take it. And whatsoever he promise you from, abstain from it. Jadi apa sahaja yang disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita ambil dan kita sampaikan, kita lakukan. Dan apa saja larangan, kita mestilah menyekat atau menahan untuk kita lakukan. Mengikut surah Al-Hajj verse 7. Cuba tengok, carikan surah An-Nisa ayat 80. Surah An-Nisa ayat 80. Such emphasis has been laid on following Nabi sallallahu alaihi wasallam that Allah tabaraka wa taala actually construes obedience to his messenger as obedience to himself, and defiance of his messenger as defiance of himself. This fact is explained in the following verse. Sila tengok surah An-Nisa ayat 80. Bacakan. Sesiapa yang taat kepada Rasulullah, maka sesungguhnya ia telah taat kepada Allah. Dan sesiapa yang berbalik ini ingkar, maka janganlah engkau berduka cita, wahai Muhammad, kerana kami tidak mengutusmu untuk menjadi pengawal, yakni yang memelihara mereka dari melakukan kesalahan. Jadi ingat, ini buku ini menceritakan kepentingan sunnah yang mana kita tidak mengambil berat sangat. Jadi pada malam ini kita ikut apa yang sebenarnya diceritakan dalam Al-Quran untuk kita ikuti sunnah itu. Baik, sediakan dalam ayat surah Al-Fatah verse 10. Surah 10 ayat 10. Surah Al-Fatah verse 10. Saya baca sambung lagi ya. Obeying Nabi sallallahu alaihi wasallam is tantamount to obeying Allah. Because every action of Nabi was in conformance to the commandments of Allah. Terjemahan dia, kita mentaati dan mengikuti ajaran Rasulullah adalah tantamount, iaitu serupa, sama dengan kita mengikut atau mentaati Allah. Kerana setiap perbuatan Nabi itu adalah mengikut keakuran ataupun menurut akur to the commandments. Commandments ini adalah perintah Tuhan. Jadi Allah juga menyatakan melalui surah Al-Fatah ayat 10. Cuba baca surah Al-Fatah ayat 10. Sesungguhnya orang-orang yang memberi, baca yang ini ada yang Al-Quran, baca. Ayat 10, okey. Sesungguhnya orang-orang yang memberi pengakuan taat setia kepadamu, wahai Muhammad, untuk berjuang menentang musuh, mereka hanya memberikan pengakuan taat setia kepada Allah. Allah mengawasi keadaan mereka memberikan taat setia itu untuk membalasnya. Oleh itu, sesiapa yang tidak menyempurnakan janji setianya, maka bahaya tidak menyempurnakan itu hanya menipu dirinya sendiri. Dan sesiapa yang menyempurnakan apa yang telah dijanjikannya kepada Allah, maka Allah akan memberi kepadanya pahala yang besar. Kemudian ada lagi surah Al-Imran. Jika kita mencintai Allah tabaraka wa taala is measured by the degree of sunnah in Islam, adalah mengikut amalan kita. Berapa banyak amalan kita dalam diri setiap kita mengamalkan sunnah dalam diri kita itu.
Jadi di sini mengikut surah Al-Imran ayat 31. Cuba cari surah Al-Imran ayat 31. Dalam bahasa Inggeris tulis sini, if you love Allah then follow me, it is Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya ulang, if you love Allah then follow me, it is Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuba baca surah Al-Imran ayat 31. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Katakanlah wahai Muhammad, jika benar kamu mengasihi Allah, maka ikutilah aku. Nescaya Allah mengasihimu kamu serta mengampunkan dosa-dosa kamu. Dan ingatlah, Allah Maha Pengampun lagi Maha Pengasih. Baik. Ada lagi satu surah Al-Anfal ayat 20. Dia banyak ni membuktikan kepentingan kita mentaati Allah, dan kita kena ikut melalui Rasulullah. Kita nak kenal Allah kena melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu di dalam ini dia ada cerita significance of the sunnah in the light of the Quran Majid, memberatkan. Cuba perhatikan surah seterusnya, surah Al-Imran ayat 31. Similarly, a person's love for Allah tabaraka wa ta'ala is measured. Tadi dah baca, maaf, sama juga tadi. Cuba tengok surah Al-Anfal ayat 20. Surah Al-Anfal ayat 20. Di sini dia memberi dalam bahasa Inggeris, all those of you who believe, obey Allah tabaraka wa ta'ala and obey his messenger and do not turn away from him. Him ini adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuba tengok sekali surah Al-Anfal ayat 20. Dia banyak sekali, mungkin kita ringkas, kita pergi kepada significance of adhering to sunnah in the light of hadis. Kepentingan sunnah mengikut hadis pula. Cuba sambung. Tadi ayat Al-Anfal, ayat surah Al-Anfal ayat 20. Ada surah Al-Anfal ayat 20. Ya ayyuhalladzina amanu atii'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Wahai orang-orang yang beriman, taatlah kepada Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu berpaling daripadanya sedang kamu mendengar Al-Quran yang mewajibkan taat. Memang banyak betul sekali. Saya minta izin daripada tuan-tuan, sekarang kita pergi kepentingan sunnah menurut hadis. Significance of adhering to the sunnah in the light of hadis. Apa pula hadis kata? Tadi semuanya Quran, banyak lagi tu menceritakan kepentingan sunnah, amalan sunnah. Kita banyak meninggalkan sunnah dalam penghidupan harian. Kita tidak melakukan ataupun kita terlupa mengenai kepentingan mengamalkan sunnah-sunnah yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. In his Mustadrak, Imam Hakim rahimahullahu taala has recorded a hadith of Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, wherein Nabi says that every one of his followers will enter Jannah except the one who reject him. Jadi di sini mengikut Mustadrak Imam Hakim rahimahullahu taala telah mencatatkan bahawa satu hadis yang dicatat oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang mana menceritakan Nabi telah bersabda bahawa that every one of his followers, setiap pengikut-pengikutnya pasti akan memasuki syurga. Nabi kata setiap pengikut-pengikutnya pasti akan memasuk syurga, kecuali except the one who reject him, kecuali mereka yang menolak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. The sahabah inquired the meaning of rejection, whereupon Nabi sallallahu alaihi wasallam said, the one who obeys me will enter paradise, and the one who disobeys me has rejected me. Rejecting me will cause a person to enter hell.
Jadi terjemahan ini sahabat tanya, para sahabat bertanya, apa makna rejection itu? Apa yang menolak itu? Walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, the one, mereka-mereka yang mentaati, menuruti aku akan memasuki syurga. And the one who disobeys me has rejected me. Sesiapa yang tidak mau menuruti peringatan, menuruti apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti akan masuk ke neraka. Ini mengikut hadis. Baik. Sayyidina Ibad Ibn Sariyah radhiyallahu anhu narrates that Nabi sallallahu alaihi wasallam said, cling firmly onto my sunnah. Di sini Sayyidina Ibad Ibn Sariyah telah menceritakan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyatakan, telah bersabda. Dia kata, cling firmly. Cling ni mana? Berpautlah kepada aku menurut sunnah, menurut mengamalkan sunnah. Kita kena amalkan sunnah Rasulullah SAW. Reward for reviving and extinct sunnah. Jadi reward ini adalah reward ni kita panggil apa? Jangan bagi hadiah-hadiah tu ya. Reward untuk kita menghidupkan sunnah. Usaha-usaha untuk menghidup sunnah itu kita pasti akan mendapat keberkatan, kenikmatan. Imam Tarbani rahimallahu taala has reported a hadith of Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu in his Mujam al-Awsat. Jadi sini Imam Tarbani telah mereportkan hadis yang diberi oleh Sayyidina Abu Hurairah, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyatakan, the person who holds on to my sunnah, mereka-mereka yang mengamalkan sunnah, when my ummah is caught up in temptations of this world, di mana umat yang akhir zaman ini telah terpengaruh dengan terpengaruh dengan kenikmatan ni, sanang macam-macam kemodenan ni. Jadi sesiapa saja berpegang teguh pada sunnah akan menerima 100 syahid. Akan menerima 100 syahid. Maaflah saya terjemahan pun tak apa pandai. Maklumlah dah lama dah berhenti sekolah. Baik. Adherence to the sunnah a symbol of love for Nabi. Kita mengikutkan sunnah adalah sebagai satu tanda cintanya kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu reports that Nabi sallallahu alaihi wasallam said, he who loves my sunnah truly loves me. Nabi telah bersabda, mereka yang betul-betul mencintai sunnah adalah mereka yang benar-benar mencintai aku. Ini Nabi kata ni. And the one who loves me will be with me in Jannah. Dan mereka-mereka yang mencintai aku akan bersama-sama berada di syurga. Jadi kita ingat kepentingan sunnah kita tinggal. Sunnah ni banyak tuan-tuan. Adab-adab tu kita kena amal. Adab nak tidur macam mana, nak masuk ke kamar kecil, masuk bilik air macam mana, nak makan adab dia macam mana. Ambillah semua sunnah. Dalam buku ni semuanya sunnah. Macam mana kita cara nak makan, jilat jari lah apa, semuanya dicerita. Bab janggut lah, semuanya dicerita. Banyak betul sekali. Saya syukur banyak dalam ni. Dan ini kepentingan ni kita ada dua. Yang tadi adalah kepentingan menurut Al-Quran. Yang ini adalah kepentingan menurut sunnah, mengikut petikan-petikan hadis. The great muhadis iaitu Ibn Shihab Az-Zuhri rahimallahu ta'ala relates that the ulama amongst the sahabah informed them that diligently adhering to the sunnah is the means of salvation. Sayyidina Anas Ibn Malik radhiyallahu anhu reports that Nabi sallallahu alaihi wasallam said, the person who displays indifference to my sunnah has no relationship with me. Sahih Bukhari. Dia kata sesiapa yang tidak menunjuk amalan sunnah ini, tak mau terima amalan sunnah, tidak mempunyai apa-apa hubungan dengan aku. Nabi kata ni.